Ouais. Wah, ini panganan jaya kok. Buat lah menau. Awar nargi kok. Tapi bau tu pun sibuk. Mana? Sibuk ni. Nanti sibuk ni salah ni, mana? Kali anak lebah ni kan? Mana? Kalau rana pak terbang kan? Dah, jatuh di bandar. Nampak kami dah. Nampak kami dah. Nampak kami dah. Nampak kami dah. Nampak kawan dia ni. Tak nampak dah, Mak. Pandu lah di tas dulu. Ya. Oh, sana pindah ke lokasi dua sana. Lokasi pertama Lava Soso.
Ayo orang ngajibul koi. Yeah, no.